Baik saya terus bacakan soalan kepada Ustaz Fawas. Soalan pilihan eh. Bagaimana menguruskan suasana masyarakat yang berpegang kepada fatwa kerajaan ataupun negeri sedikit sensitif sebenarnya dalam amalan-amalan tertentu dalam masyarakat yang tidak menepati sunnah. Bahkan terkeluar dari mazhab-mazhab muktabar. Mungkin kata beberapa kaul yang daif apa semua tadi. Adakah ini termasuk talfiq yang diraihkan lantara masyarakat tidak mampu memahami perbahasan ilmiah dalam mazhab? Yang ini dalam bab ni jika dia ada ilmu, yang ini dia yakin satu amalan yang uh, tidak difatwa ataupun digazetkan oleh kerajaan, dia nak beramal. Macam mana situasi yang terbaik dalam keadaan tersebut? Tak Fatwa. Tak Fatwa betul. Uh, saya ada sebut uh, pagi tadi tentang uh, perbezaan yang disebut oleh ulama iaitu al-qada, al-fatwa, kemudian amalun nafsi. Jadi setiap orang hur bebas untuk memilih mana-mana mazhab. Itu yang kita sepakati bahawa bermazhab ini bukan nazar, bukan satu kontrak tetapi ia merupakan satu kefahaman dan kita telah sebut kenapa saya bermazhab dalam empat atau lima sebab kerana dia bukan ideologi seperti Karl Marx mazhab. Kenapa kita bermazhab? Yang pertama sebab dia ada sanat yang bersambung. Dan kita bacakan sanat mazhab syafi'i, hanafi dan semua mazhab. Yang kedua, kita bermazhab kerana ada dalil. Dan yang ketiga, kita bermazhab kerana ada kaedah. Ada ada muallalah, ada ta'lil. Setiap mazhab dia ada kaedah. Ada bayan ta'lil dan juga maqasid. Seperti dalam mazhab syafi'i, kita boleh baca kitab Mahasinus Syariah oleh Al-Qafal. Menyertakan semua ta'lilan mazhab. Kemudian yang keempat, kerana apa? Kerana dia mempunyai, kita katakan, marhalah-marhalah muassasah, perkembangan daripada imam sampai ke imam. Dia, dia bukan seorang imam, dia ada muassasah, foundation, yang kukuh, satu jamiah yang cukup kuat. Jadi, kita bermazhab kerana sebab itu. Bukan kerana dia ideologi yang kita kena pegang macam Kristian, tarik, walaupun dalam keadaan buta, tidak. Sebab itu, bila berlakunya, kita katakan perkembangan ini, maka lahirlah kita katakan fatwa, kodok dan sebagainya sekiranya berlakunya fatwa, fatwa ini kita kena bahagi, fatwa rasmi dengan fatwa tidak rasmi kalau kita kaji tarikh fatwa, mufti rasmi ini berlaku pada zaman Uthmaniyah kepada zaman Sultan Salim Basha yang mana di situ berlakunya keperluan melantik mufti rasmi dulu mufti tak rasmi dulu mufti dilantik disebabkan ahliyah dia ada dipanggil ijazah. Ijazah syuyukh macam Imam Malik 70 ulama ijazah fatwa kepada dia. Okey. Bila zaman berzaman sudah tentu maslahah berubah. Penipuan berlaku, kharabuz zimam. Amanah tidak ada sudah pasti di sana ada pelantikan rasmi. Maka mufti rasmi ini dia menjaga undang-undang, menjaga negara sebab mufti ini penasihat kepada sebuah negara. Maka dia menasihati hakim, menasihati pemimpin dan seumpama dengan dia. Maka fatwa rasminya ini sudah tentu dia akan menjadi satu pandangan rasmi untuk badan, misalnya untuk perbankan atau muasasa, untuk perundangan, untuk dipegang. Kalau uh, fatwa rasmi ini tak dijadikan sebagai satu pegangan rasmi, nilai dia kuranglah, gila kita buat begitu. Tetapi sudah pasti kita tidak dapat restu daripada semua orang sebab ada orang yang terpelajar yang belajar ilmu dia tidak setuju yang fatwa tersebut maka dia boleh mukhalafah tak ada masalah cuma dia seorang-seorang dah dia nak mukhalafah tak ada masalah dan dia kena i'tiqad bahawa semua pandangan ulama yang sahih bila keluar daripada mufti yang siqah adalah sahih ini dia panggil sebagai madrasah mustawibah dalam usul fiqh, dia akan kita mengkaji macam masalah talfiq. Masalah talfiq ni dia terhasil daripada dua kaedah. Pertama, ka'idah musawibah. Makna semua mazhab betul. Mazhab dia betul, mazhab saya betul. Dan ka'idah zahiriyah begitu. Maksud ka'idah yang saya zahirnya, semua mazhab betul. Yang salah nanti di akhirat pun kita tahu. Allah Ta'ala yang tahu. Kita di dunia kita nampak, mungkin saya betul, mungkin saya salah. Tetapi, ulama' kesudahannya sampai ke peringkat semua mazhab adalah betul. Yang kedua lahir daripada ka'idah, yahdathu qawlin thalith. Iaitu ka'idah dalam ijma' yang mana ulama' mengharuskan kita beristihad di dalam perkara yang tak disebut oleh ulama yang bersisa pendapat. Misalnya dulu ada dua pandangan. Kemudian zaman terkemudian kemudian kita create lagi ada tiga. Nanti zaman akan datang keempat, kelima seterusnya. Maka talfiq ini surah kepada ihdathu qaulin thalith. Iaitu kita boleh buat satu perkara yang tak disebut oleh imam-imam. Itu dia punya taksil, takhrij usuli dia. Maka seseorang yang berpendangan, misalnya fatwa ASB dan sebagainya, dia tak mau pegang. Tak apa, dia tak payah melabur. Kerana fatwa saya peringkat sebelum diundang-undangkan, dia bukan muzimah tetapi dia muhtaram. Dia dihormati. Sebab itu kita tidak mengilzamkan mana-mana orang ikut fatwa. Majlis muzakarah tetapi janganlah dia menghuharakan kata fatwa ini tak betul dan sebagainya. Kerana kita mengetahui fatwa itu dikeluarkan oleh badan bukan seorang. Itu dipanggil sebagai fatwa jama'iyah walaupun sebagai ulama sebut ijtihad jama'i tapi yang sahihnya fatwa jama'i ya, sebab ijtihad mesti keluar daripada individu bukan keluar daripada badan sebab ijtihad ni kepuasan kita kumpul-kumpul kumpul kita tengok pandangan mana yang lebih tepat itu dia panggil fatwa e, ijtimaiyah dan fatwa ijtimaiyah ataupun jama'iyah ini fatwa jama'iyah ini berbeza dengan ijma' i. ijma' i, benda yang mulzim tidak boleh mukhalafah ijma' yang yakin subuh tu Adapun fatwa jama'iyah ini dia akan berubah mengikut zaman dan seterusnya. Maka bagi orang yang ada ilmu, kalau dia tidak bersetuju dengan fatwa rasmi, hak dia untuk beramal dengan pandangan dia. Dan itu berlaku dalam banyak majlis. Tidak ada satu ijma' dalam keputusan. Melainkan sedikit kes. Saya bagi contoh, di majma' uh, fiqhi islami, bila mereka bahas tentang masalah ibu tumpang, mula-mula korak -mula yang pertama keluar pada 1990, bahawa Majoriti ulama dalam itu bersetuju bahawa boleh kita tumpang uh, madu. Bukan madu lebah madulah. Kalau isteri pertama tak boleh mengandung sebab rahim dia lemah atau sebagainya, maka kita kahwin dua. Kahwin dua kita ambil ovum isteri pertama, cantumkan dengan sperma Buat oh, dalam tabung uji, jadi embrio masukkan ke rahim isteri yang kedua. Korang yang pertama mereka bersetuju halal sebab isteri yang kedua tu adalah Isteri dia juga. Melainkan seorang ulama tak bersetuju. Dia mukhalafah. Dia bercanggah sehingga ulama kaji lain. Sehingga mendapati pendapat yang terkuat, pendapat yang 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 yang, yang mencanggah. Iaitu haram sebab nak walak kepada siapa? Takkan mak sampai dua. Dan siapa nak jadi ibu ni? Faraid nanti. Yang beranak ke pemilik ovum. Ha, celau tu. Jadi, kita melihat bahawa jarang berlaku ijma' sangat berlaku, Sangat susah berlaku ijma' sehingga imam uh, ar razi kata dalam kitab Al-Mahsul Al-Ijma' mungkin berlaku di zaman sahabat Selepas itu, berlaku pandangan majoriti Maka di sini kita melihat Fatwa ini untuk disebut sebagai bayan rasmi Sebagai satu amalan rasmi Ada pun seorang-seorang nak buat, tidak ada masalah Itu yang diamalkan Itu yang diamalkan Sebab itu bila kita, saya misalnya Saya punya manaj lah Bila orang tanya okay, ASB, majlis fatwa sekian-sekian dan saya tidak akan bercakap pandangan saya di hadapan orang. Kerana kemungkinan takut berlaku kekeliruan. Kerana kita belajar yang dipanggil dirasa istimahiyah. Dirasa istimahiyah ni maknanya fatwa bila kita nak sebut di hadapan masyarakat, kita nak tengok dia punya momentum dia macam mana. Sebab tu Syah Al-Qaradari ada buku yang terbarunya yang bertajuk al ijtihad Wal-Fatwa Fi Syah Islamiyah. Dia menggariskan fatwa-fatwa yang akan dilontarkan di televisyen dan juga di radio. Dia kata, awasi benda-benda yang besar, kita fatuakan di radio dan televisyen. Sebab, satu isu yang besar. Misalnya, penasaban anak zina. Saya ada pandangan saya sendiri. Dan istri saya. Tapi saya tak sebut pun dalam TV ataupun di radio. Walaupun ditanya. Sebab isu itu mesti diselesaikan oleh badan. Sebab dia besar. Orang Melaka kata besar. Orang Melayu kata besar. Sebab, bila isu besar, orang kecil buat keluar, celau. celau. Jadi, dawabit-dawabit itu penting supaya kita mengeluarkan pandangan yang mententeramkan sebab fatwa ini adalah tatbiq amali walaupun pandangan saya saya tak bersetuju dengan majlis muzakarah menyatakan tidak boleh menasabkan anak zina kepada pezina saya tak bersetuju kerana pandangan saya ijtihad saya tarjih saya begitu tetapi bila kita melihat kepada masyarakat akan berlaku pergaduhan dan kita kata mazhab dia pun betul saya tak menyalahkan majlis muzakarah maka kita sebut fatwa majlis muzakarah dan itu yang diamalkan oleh ramai ulama' yang kita mujalasa yang kita duduk dan mereka mengajar kita sedemikian tetapi bukan kita menafikan pandangan orang lain sebab bila kita nak bawa fatwa fatwa ini adalah amali pandangan ini boleh dibahaskan sebab itu orang kata sebagai ulama seperti Salim Awad dia kata apa tak diambil fatwa di radio dan televisyen bahaya sebab saya bagi pengalaman saya lah saya ditanya dalam TV tentang masalah memasukkan uh, teleskop dalam dalam kemaluan dan soalan itu saya sangsi dia tanya apa dalam masa satu minit, dia suruh jawab. Saya kata, saya tak boleh jawab, saya tak faham soalan cik. Tapi pengacara ni, tak apa ustaz, jawab sikit tak apa. Dia ni, yang ni dia panggil celau, celau ni pengacara. Dia ingat kita ni eh, dah syurga di tangan kita ke? Saya kata, tak boleh. Setiap soalan yang mubham, yang mujmal, yang saya tak faham, saya tidak boleh jawab. Sebab al-fatwa binaan al soal. Saya tidak menjawab tentang soalan orang lain, soalan dia. Jadi saya kata, saya tak boleh jawab, saya tak tahu, tanya orang lain. Jadi latihan sebegini perlu ada dalam diri kita supaya kita menjawab pada soalan yang jelas. Maka setiap soalan di TV dan di radio bahaya kalau ditambah-tambah ditanya tentang bank, tentang isu, isu yang besar. Kita jawab semubah syarah. Dan kita akan dapati, saya bagi contoh, saya buat juga kajian fatwa di TV dan radio. Ada satu fatwa tanpa menyebut nama orang tetapi dia bagi macam fatwa. Orang tanya tentang hukum dai. Bila tanya hukum dai, dia kata dai walaupun hakim bawa keluar kata halal tapi haram pakai. Saya pun celau. Dai, hakim bawa keluar halal, logo halal tapi haram pakai. Macam mana tuan-tuan dia kata? Macam ni cerita dia. Dia buat analogi, kita pi sesi minyak. Minyak tu halal tak halal? Halal kan? Boleh minum tak? Ah tak boleh. Ha ah, dia punya dai macam itulah kira. Satu sebab Sebab itu dia panggil sebab dia jawab dengan TV-TV ni psikologi kita ketak berdebak semua dah. Semua dah. Jadi kita bila tanya soalan tak tahu kita jawab wallahu alam. Sebab tu dalam teknik fatwa dia ada dia panggil konsep tahwilul fatwa. Tahwilul fatwa ni macam kita pergi klinik, doktor kata saya ni tak mampu kena pindah ke hospital besar. So kita sekarang ni kena ada etika macam tu. Kata saya ditanya tentang muamalat, tentang hadis, tentang fiqh syafi'i. Saya kata kena tanya Datuk Daud Bakar. Saya pindahkan fatwa ini kepada pakar dia. Dalam usufi Zarkashi dia sebut dia panggil tahwil fatwa. Tahwil fatwa dulu macam mana? Saya mazhab syafi'i. Saya tengok kes ini mazhab syafi'i tak boleh selesai. Yang boleh selesai mazhab Hanafi. Okey, kamu pergi ke qadi mazhab Hanafi, kamu jumpa dia dia selesai masalah kamu. Zaman sekarang ni kita tak perlu lah pergi ke situ sebab mazhab kitab ada. Dan itu yang diamalkan di Darul Ifta misalnya saya bila datang kes saya tak tahu kes tu saya tulis surat kepada mustafti tu cik sila tul, apa pergi jumpa Syekh Abdul Bildani dia akan bagi jawapan jadi itu di antara etika-etika yang perlu ada dalam dunia kita jadi kalau kita mendapat fatwa rasmi daripada badan maka ulama kata kita sendiri yang pilih istafti qalbah Ha, ini tersenah hadis. Bila ada pandangan mufti dengan tokoh-tokoh yang kita minat, tanya hati kamu nak ambil pandangan mana. Tetapi untuk sebut di hadapan orang ramai, fatwalah fatwa yang rasmi kerana itu lebih menjaga keamanan. Wallahu a'lam.